Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yang pertama adalah al-umuru bimaqasidiha. Semua perkara itu bergantung kepada tujuannya. Contohnya adalah mesti padanya wuduk dari bertujuan atau niat seperti mandi, salat dan puasa. Kaedah yang kedua adalah ma yustaratu fi ta'yinu fa khatu fi mubtilun. Sesuatu yang disyaratkan padanya untuk ditentukan, maka salah dalam menentukannya, maka itu membatalkan. Contohnya adalah salah dari salat zuhur ke salat asar, atau sebaliknya. Jikalau berniat ia seorang salat zuhur jikalau salat ia seorang akan salat zuhur keadaan berniat salat asar, maka tidak sah salatnya. Kaedah yang ketiga adalah ma yustaratu ta'arudu lahu jumlatan wala yustaratu ta'yinu tafsilan idza ina waqtu darra. Satu apabila disyaratkan disindir padanya secara global dan tidak disyaratkan disindir padanya menentukannya secara rinci, lalu apabila ia merincikannya lalu salah, maka itu membahayakan. Contohnya adalah seorang yang berniat ia seorang mengimami solat atas bakar dan terbuktilah itu Ammar dan terbuktilah itu Khalid, atau seorang laki-laki lalu terbuktilah itu wanita, maka tidak sah solatnya. Pada solat jenazah tidak disyaratkan menentukan mayit, cukup padanya menentukan niat mayit saja. Kaedah yang keempat adalah ma la yustaratu ta'arudu lahu jumlatan wala yustaratu ta'arudu jumlatan wala ma la yustaratu ta'arudu lahu jumlatan wala tafsilan idza aina waqtu lam yadurra. Satu yang tidak disyaratkan disindir padanya secara global, tidak juga secara rinci, lalu apabila ia merincikannya lalu salah, maka itu tidak membahayakan. Seperti salah dalam menentukan tempat solat. Jika berniat seorang solat di Mesir dan adalah itu di Mekah, maka tidak batal solatnya, kerana sungguhnya niat itu sudah ada. Dan menentukan tempat solat itu tidak ada kaitannya dengan niat solat, baik secara global maupun secara rinci. Kaedah yang kelima adalah maqasidul lafzi ala niyatil lafiz. Tujuan kata-kata itu bergantung kepada orang yang melafazkannya. Contohnya adalah jika adalah nama isteri seorang atau budaknya itu Talik atau Hurrah, lalu ia mengatakan ya Talik ya Hurrah. Jika bermaksud ia seorang dengannya nama tersebut akan talak atau memerdekakan, maka asilah keduanya. Jika tidak, maka tidak asil. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza syaka ahadukum fi salatihi falam yadri as-salat thalathan am arba'an falyatarashaka wa la yabni ala mastaqana. Apabila ragu ia seorang di dalam solatnya dan ia tidak tahu apakah ia solat 3 rakaat atau 4 rakaat, maka hendaklah ia buang keraguan dan hendaklah ia lanjut atas apa yang ia yakini. Contohnya adalah seorang yang ragu dalam solatnya apakah ia solat 3 rakaat atau 4 rakaat, maka hendaklah ia lanjut akan 3, karena sungguhnya itulah yang ia yakini. Kaedah yang ketujuh adalah al-aslu baqa'u makana ala makana. Asal kekalnya satu yang pernah ada ia atas satu yang telah ada. Contohnya adalah seorang yang makan di akhir malam dan ia ragu tentang terbitnya fajar, maka sahlah puasanya, kerana sungguhnya masa itu kekalnya malam. Kaedah yang ke-8 adalah al-aslu bara'atu dhimmah. Hukum asal itu bebasnya tanggungjawab. Contohnya adalah dia adakan sumpah atas mudda'a alaih, lalu enggan yang mudda'a alaih niscaya tidak diponis atasnya mudda'a alaih dengan semata-mata perkataannya, kerana sungguhnya hukum asal itu bebasnya tanggungjawab, bahkan ditawarkan yang sumpah kepada mudda'i. Kaedah yang ke-9 adalah al-aslu al-adam. Hukum asal itu tidak ada. Contohnya adalah perkataan yang dibenarkan adalah perkataan Amil Qirat, pada perkataannya tidak ada untung, kerana sungguhnya hukum asal itu tidak ada untung. Kaedah yang ke-10 adalah al-aslu fi kulli haditsin taqdiru bi qurbi zamanih. Hukum asal pada setiap kejadian itu ditakdirkan dengan zaman yang pendekat. Contohnya adalah seorang yang memukul perut wanita hamil, lalu lahirlah anak dalam keadaan hidup dan kekallah masanya anak dengan tanpa sakit, lalu mati ia anak, maka tidak ada bayaran, kerana sungguhnya secara zahir sungguhnya anak itu mati dengan sebab yang lain, dan sungguhnya sebab yang lain itulah sebab yang paling dekat dengan sebab kematiannya anak. Qala Allah Ta'ala yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Menginginkan oleh Allah dengan kalian akan kemudahan, dan Allah tidak menginginkan dengan kalian akan kesulitan. Kaedah yang ke-11 adalah al-masyaqqatu tajlibu taysir. Kesulitan itu akan menarik kemudahan. Contohnya adalah apabila sulit atasnya seorang berdiri dalam salat wajib, maka boleh baginya duduk. Begitu juga apabila sulit baginya duduk, maka boleh baginya berbaring.
Kaedah yang ke-12 adalah al-asya' idza tasaddaqat. Beberapa perkara apabila ia luas maka ia kesempit. Contohnya adalah sedikit bergerak dalam solat kerana terpaksa kepadanya bergerak, maka itu dimaafkan, dan banyak bergerak yang tidak ada keperluan maka itu tidak dimaafkan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la darara wa la dirar. Tidak merugikan dan tidak dirugikan. Kaedah yang ke-13 adalah ad-darar yuzal. Darar itu mesti dihilangkan. Contohnya adalah boleh khiyar bagi pembeli dengan sebab nampak aib pada barang yang dibeli. Kaedah yang ke-14 adalah ad-dararu la yuzalu bidarar. Darar itu tidak hilang dengan darar. Contohnya adalah tidak boleh bagi orang dalam keadaan darurat memakan makanan orang yang dalam keadaan lainnya, dan tidak boleh juga ia membunuh anaknya dan budaknya. Kaedah yang ke-15 adalah ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat itu membolehkan perkara yang haram. Darurat itu membolehkan perkara yang haram. Contohnya adalah boleh melafazkan lafaz kufur kerana terpaksa. Kaedah yang ke-16 adalah ma ubiha li darurati yuqaddiru bi qadariha. Sesuatu yang dibolehkan kerana darurat niscaya dikadarkan dengan kadarnya darurat. Contohnya adalah tidak boleh makan bangkai kecuali sekadar untuk menutup nyawa. Kaedah yang ke-17 adalah al-hajatu qad tanzulu manzilatat darurah. Hajat itu kadang-kadang menempati hajat pada kedudukan darurat. Contohnya adalah boleh memandang wanita ajnabi untuk muamalah dan khitbah. Kaedah yang ke-18 adalah idza ta'arada mafsadatani ru'ya a'zamihima dararan bi irtikabi akhafihima. Apabila bertolak belakang dua mafsadah, niscaya dijaga yang paling besar di antara keduanya kerana darurat, dan dengan melakukan yang paling ringan di antara keduanya. Contohnya boleh membelah perut mayat apabila ada di dalam perut mayat itu bayi yang ada kemungkinan hidup. Kaedah yang ke-19 adalah darul mafasid muqaddam ala jalbi masalih. Menolak kebaikan itu lebih utama. Darul mafasid menolak mafsadah itu lebih utama dari meraih kebaikan. Contohnya adalah berlebihan dalam berkumur-kumur dan istinsang itu disunahkan, dan dimakruhkan bagi orang yang berpuasa demi menjaga puasanya dari hal yang membatalkan wuduk. Qala Nabi dari hal yang membatalkan puasa. Qala Allah Ta'ala waladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman yabtagha wara'a dzalika fa ulaikumul adun. Kaedah yang ke-20 adalah al-aslu fil abdha' at-tahrim. Hukum asal pada budhu' itu haram. Contohnya apabila bercampur wanita yang haram dinikahi dengan wanita kampung yang jumlahnya terbatas, niscaya terlaranglah ijtihad, kerana sungguhnya di antara syarat ijtihad padanya satu bahwa adalah asalnya sesuatu itu mubah, sehingga diperkuatkan demikian asal dengan ijtihad, dan hanya saja boleh nikah pada kejadian selain jumlah yang terbatas karena darurat, karena rukhsah, supaya tidak tertutup pintu nikah dan tidak terbuka pintu zina. Qala Allah Ta'ala wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Kaedah yang ke-21 adalah al-adatu mahkamah. Kebiasaan itu bisa menjadi landasan hukum. Contohnya adalah menjual ia seorang akan sesuatu lalu ia memutlakkannya, niscaya ditempatkan ia jual beli atas mata uang yang biasa. Kaedah yang ke-22 adalah ma warada bi syar'u mutlaqan wala dhabitalu fihi wala fi lugati yurja'u fihi ila urfi. Satu yang datang dengannya oleh syarak secara mutlak, dan tidak ada ketentuan baginya sesuatu pada syarak dan tidak juga pada bahasa, itu dikembalikan pada satu kepada uruf. Contohnya adalah mencukupkan pada niat solat dengan penyertaan secara uruf
dengan sekiranya dianggap ia seorang sedang menghadirkan niat bagi salat. Kaedah yang kaedah yang ke-28. Kaedah yang ke-23. Al-ijtihadu la yanqudu bi ijtihad. Ijtihad itu tidak batal dengan sebab dengan ijtihad. Contohnya adalah sesungguhnya jikalau berubah ijtihad tentang arah kiblat, maka diamalkan yang kedua dan tidak ada qada. Sehingga jikalau solat ya seorang rakaat pada empat arah, maka tidak wajib mengqada. Kaedah yang ke-24. Qala Allah Ta'ala fastabiqul khairat. Kaedah yang ke-24 adalah kaedah yang ke-24 al-itharu fil ibadah al-itharu fil ibadah mamnu. Al-itharu bil ibadati mamnu. Mengutamakan orang lain dengan ibadah, dalam ibadah itu dilarang. Contohnya mengutamakan orang lain dengan saf pertama. Qala Allah Ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mengutamakan orang lain dengan selain ibadah, maka itu dituntut. Contohnya adalah mengutamakan orang lain dengan tempat tinggal. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kalian itu ada pemimpin dan setiap kalian akan ditanya tentang apa yang dipimpinnya. Kaedah yang ke-26 adalah tasarruful imam ala ra'iyatihi manutun bil maslahah. Tindakan imam atas rakyat itu diikat dengan kemaslahah. Contohnya adalah sesungguhnya jikalau bagi imam akan zakat kepada 8 golongan, maka haram atasnya imam melebihkan beserta maka haram atasnya imam melebihkan beserta samanya kebutuhan, samanya hajat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam udri'ul hudud bi syubhat. Idrul hudud bi syubhat. Elalah hukum had dengan perkara subhat. Kaedah yang ke-27 adalah al-hududu tasqutu bi syubhat. Hukum had itu bisa gugur dengan perkara subhat. Contohnya adalah seorang yang mewatok seorang wanita yang ia mengira wanita itu adalah istrinya, maka tidak ada hukum had atasnya orang tersebut. Kaedah qala Allah Ta'ala ittaqullaha haqqa tuqatih. Kaedah yang ke-28 adalah mal yatimul wajibu illa bi fawal wajib. Sesuatu yang tidak sempurnalah perkara wajib kecuali dengannya satu, maka dengan satu itu menjadi wajib. Contohnya adalah wajib mencuci leher dan kepala beserta wajah. Ketika membasuh muka. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam faman ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Kaedah yang ke-29 khuruju min khilaf mustahab. Keluar dari perbedaan pendapat ulama itu dianjurkan, itu disunahkan. Contohnya adalah menggosok-gosok di dalam bersuci, dan menyapu dan meratakan kepala dengan menyapu, karena keluar dari perbedaan Imam Malik yang mengatakan wajiblah keduanya. Qala Allah Ta'ala faman ittaraga bagi waladiyan fala itsma alaih. Kaedah yang ke-30 adalah ar-khusulatuna bil ma'asi. Keringanan itu tidak diikat dengan maksiat. Contohnya adalah
tidak boleh bagi pelaku maksiat tidak boleh bagi pelaku maksiat tidak boleh bagi pelaku maksiat dengan safarannya akan sesuatu dari keringanan safar, itu dari qasar, jamak dan membatalkan puasa. Kaedah yang ke-31 adalah ar-khusulatun bisyak. Keringanan itu tidak keringanan itu tidak diikat dengan keraguan. Contohnya adalah tidak wajib mencuci kaki bagi orang yang ragu tentang boleh menyapu sepatu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lam li Aisyah ajurki ala qadari nasabuki. Kaedah yang ke-32 adalah maka na aktsaru fi'lan kana aktsaru fa'lan. Sesuatu yang adalah lebih banyak bergerak maka ada iaitu lebih banyak kelebihannya. Contohnya adalah memisahkan witir itu lebih baik daripada menyambungnya witir, karena ada kelebihan padanya, yaitu karena ada kelebihan daripada niat takbir dan salam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala wa takum minkum. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam amma amatukum bi fa'tum minhu mastata'tum. Kaedah yang ke-34. Kaedah yang ke-3. 33. Kaedah yang ke-33 ma'ubihu li darurati ma'amatukum bi fa'tukum ma'amatukum bi. Kaedah yang ke-33 ya baik sudah. Ma haruma amatukum bi fa'tum minhum mastata'tum. Kaedah yang ke-33 kan ada dalilnya itu kita dah tahu tuh. Fa'tum minhum mastata'tum. Ya Allah. Fa'tum minhum mastata'tum. Bi fa'tum minhum mastata'tum. Ya Allah. Apa artinya faktum minhum mastata'tum? Maka lakukanlah semampu kalian. Semampu kalian. Apa kira-kira faedahnya? Allah. Contohnya apa tadi? Contohnya dulu. Mala Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Kerjakan sesuatu semampunya. Mala yudraku. Ya. Mala yudraku. Keadaan ke-33 mala yudraku kulluh wala yutruku kulluh. Mala yudraku kulluh la yutruku kulluh. Satu yang tidak bisa didapatkan semuanya, maka jangan ditinggalkan semuanya. Contohnya adalah seorang yang tidak mampu berbuat baik dengan 1 dinar dan dia mampu dengan 1 dirham, maka adalah yang melakukannya. Ayat ke-34 adalah al-misur la tasqutu bil ma'sur. Al-misur la tasqutu al-misur la yasqutu bil ma'sur. Perkara yang mudah dilakukan itu tidak gugur dengan perkara yang sulit dilakukan. Contohnya adalah seseorang yang terpotong bagian tubuhnya, maka wajib ia mencuci sisanya. Kaedah yang ke-35 adalah
Qala Nabi ya Allah lupa. Contoh qala Allah Ta'ala wa takum minkum ummatun yad'una ila khair wa takum minkum ummatun yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kemudian yang ke-35 adalah ma haruma fi'lu haruma talabuhu. Satu yang haram melakukannya maka haram memintanya. Contohnya adalah haram meminta riba dan maha pelacur. Kaidah yang ke-36 adalah ma haruma akhdhu haruma ituhu. Satu yang haram mengambilnya maka haram memberinya. Contohnya adalah haram memberi riba dan mahal pelacur. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah Ta'ala wa naktumu qadamu wa atharuhum. Kaidah yang ke-37 adalah al khairul mutaaddi afdalu min al-qasir. Kebaikan yang melewati orang lain itu lebih baik dari kebaikan tidak melewati orang lain. Contohnya adalah belajar mengajarkan ilmu itu lebih baik dari salat sunnah. Kaidah yang ke-38 adalah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu lil muslimin ay ya'khudha asa akhihi bi ghairi tibin nafsin minhu. Kaidah yang ke-38 adalah ridho bi syai' ridho bima yatawalladu min. Ridho dengan satu rela dengan satu itu harus rela dengan satu yang lahir darinya satu. Contoh suami istri yang rela dengan naik pasangannya maka tidak ada khiyar menurut pendapat yang sahih. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu muskirin haram, kullu muskirin khamrun, kullu khamrun haramun. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Kaidah yang ke-39 adalah hukmu yaduru ma'illah wujudan wa adaman. Hukum itu berputar serta alasan ketika ada dan tidak ada. Contohnya adalah haram minum khamar karena berpotensi memabukkan. Maka kapan saja hilang potensi memabukkan maka tidak haram seperti cuka. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al halalu ma halallahu fi kitabih wa al haramu ma haramallahu fi kitabih wa ma sakata anhu fa wa mimma afa anhu. Kaidah yang ke-40 adalah al aslu fil asya al ibahah. Hukum asal pada setiap sesuatu itu mubah. Contohnya adalah seorang yang ragu tentang hewan yang muskil, apakah ia haram dimakan atau tidak, maka dianya hewan itu mubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.